Untuk video ni saya nak terangkan ataupun saya nak sharing tentang satu kes ataupun satu cerita yang kalau nak kata viral tapi agak macam tegang sikit, iaitu kes makan ikan laga. Jadi sebelum kita start, kita lain intro dulu. Hai guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Kepada anda yang baru sampai dalam channel ini, saya Ashraf Azmil. Kepada anda yang sudah subscribe sebelum channel ini, saya ucapkan terima kasih banyak. Yang belum subscribe, boleh tekan subscribe, like dan share all my video jika anda berminat dengan saya punya channel. Untuk video kali ini ialah video sharing. So hari ini saya nak share dengan korang tentang satu case ataupun dia bukanlah case, dia macam satu isu. Dia boleh jadi isu dia boleh jadi isu kot, yang agak viral ataupun dia bukanlah viral. Apa je lah, iaitu makan ikan laga. Okay, jadi untuk hari ni saya nak kupas sikit tentang isu ni. First sekali saya nak cakap pasal hukum ataupun boleh ke tak, dan saya akan terangkanlah sikit and explain lah buat waktu. Okay, okay, jadi basically macam yang saya cakap tadi, case ni ataupun isu ni berlaku bila ada yang share dekat grup-grup beta macam ni. Lepas tu dengan macam ni dekat Telegram saya pun ada juga. Jadi selain daripada tu, sebenarnya benda ni dah lama dah, iaitu satu YouTuber daripada Indonesia, The Santoso. YouTuber ni dia ada buat satu video, iaitu video ikan laga ataupun makan ikan cupang. Dia makan, dia masak. Korang boleh tengok dekat link ni. Korang boleh tengok. And dia masak ikan laga tu and dia makan. Tapi dia dah disclaimer awal, ikan laga tu merupakan ikan laga yang telah mati. Dah mati, lepas tu dia beli ikan laga tu, tu dia masak, dia makan. So kalau korang nak tengok dia punya reaction, korang boleh tengok kat sini. Basically dia punya YouTube memang terkenal lah dengan benda pelik-pelik lah. Okay, kembali kepada topik kita, iaitu boleh ke makan ikan laga ataupun tidak boleh. Sebagai mana yang anda semua tahu, ikan laga ni merupakan ikan hiasan yang kita buat, kita bela untuk kita macam just jadi hiasan je. Jadi tak tahu boleh ataupun tak boleh sebenarnya makan ikan laga ni. Setahu saya ataupun saya dah tanya beberapa kawan-kawan lah. Kalau ada ustaz-ustaz dalam ni, saya mohon maaf. Kalau salah hukum, bolehlah komen kat bawah. Korang pun yang tengok video ni, kalau ada salah boleh tengok dekat komen. Mungkin ada ustaz ataupun ustazah yang betulkan saya. Tapi setakat yang saya tahu, yang saya dah tanya ramai kan, bahawa ikan laga ataupun semua ikan dekat kita punya muka bumi ni boleh makan. Okay? Ikan dan belalang. Saya tunjuk screenshot daripada kawan saya ni. Dan lagi satu ni, dua orang daripada kawan-kawan saya dah cakap yang boleh makan ikan laga, cuma sanggup ataupun tak sahaja. Basically sebenarnya persoalan dia ialah sanggup ataupun tak sahaja. Contoh-contoh yang benda ataupun makanan ataupun haiwan yang korang boleh makan tapi sanggup ataupun tak sahaja ialah macam belalang, arnab. Dia back to korang sendiri, korang sanggup nak makan ataupun tak sanggup lah untuk makan. Okay, macam arnab juga. Arnab pun ialah satu haiwan yang kita boleh makan, cuma kita sanggup ataupun tak sanggup untuk makan sebab dia comel dan lawa kan. Jadi sama dia punya hukum dia kat situ, yang sebenarnya boleh makan tapi sanggup ataupun tak je lah. Okay, so basically memang semua ikan boleh dimakan. Saya tengah edit ni tapi ada, saya rasa macam miss point sikit, kecuali benda yang boleh dapat mudarat lah daripada makannya. Contohnya macam ikan buntal. Ikan buntal kalau kita makan boleh sakit, so haram sebab dia boleh datangkan mudarat. Hukum ni sama juga macam isap rokok, isap dadah, semua tu dia jatuh haram sebabkan boleh kembali pada kita mudarat. Okay, so yep, saya termiss point, saya minta maaf. Okay, jadi kalau ada salah ataupun silap, bolehlah tulis kat komen je. Okay, jom sambung. Okay, jadi saya nak kupas sikit tentang kenapa anda semua tidak digalakkan untuk makan ikan laga. Okay, untuk ikan laga moden, kenapa anda semua tak perlu untuk ataupun macam tak digalakkan lah untuk makan, ialah susah untuk di-breed. Okay, kalau korang perasan lah kan, macam mana YouTuber-YouTuber ada tunjukkan macam mana cara-cara untuk breed ikan moden. And daripada tu ada juga yang buat macam mana nak genetik dia, nak bagi kuat dan semua. Lepas tu lastly sampai kat korang makan. Tapi itu semua duit korang yang itu semua duit korang dan korang beli. Jadi itu semua korang punya tanggungjawab lah. Tak kisahlah korang nak makan ke tak, tapi memang harga dia memang tinggi.
Jadi bila korang beli seekor ikan laga yang dia punya genetik dia kuat, memang harga dia dalam range RM30 ke 100, malah 100 lebih pun ada juga, nak ke 200 pun ada juga, malah beribu pun ada. Jadi takkan korang beli benda ikan kecil tu untuk just makan je, baik korang beli ikan yang lagi besar macam ikan pari ke, ikan kembung ke, ha, lagi sedap guys. Okay, next is ikan laga dah nak pupus, iaitu ikan laga wild. Ikan laga wild ni ialah merupakan khazanah negara. So bila korang makan ikan wild yang merupakan ikan khazanah negara, lama kelamaan akan pupus, sama juga macam korang makan telur penyu. Jadi hukum kat situ tak boleh. Okay, jadi bila korang makan wild betta, kalau pupus, siapa nak disalahkan? Salah kita juga sebab tak jaga wild betta, iaitu khazanah negara. So jangan makan wild betta, jangan makan betta juga, okay? Okay, point seterusnya ialah isinya sikit berbanding dengan ikan-ikan lain. Jadi kalau korang perasan dekat video yang tadi saya tunjuk dekat YouTuber tu seorang dia buat kan, memang isi dia sikit, dia rasa macam makan ikan kering je. Korang boleh tengok sini dekat video dia, memang sikit, korang tak boleh nak kopek pun. Daripada korang makan ikan laga yang harganya RM30, RM40, baik korang beli ikan haruan, ikan pari, lagi sedap guys, lagi sedap. Point saya yang terakhir ialah ia merupakan seni. Macam mana breeder-breeder kat luar sana buat ikan laga ni dengan genetik, cross genetik ni untuk jadikan samurai, jadikan hellboy, jadikan red base, jadikan half moon, macam-macam. So ia merupakan seni, dia lebih kepada kita buat untuk jadi satu perhiasan, lagi bagus daripada kita makan. So kat situ dia ada genetic engineering, orang panggil. Genetic engineering ni ada juga untuk bidang pertanian. Ada beberapa pertanian, saya tak pasti sangat sebab saya bukannya orang pertanian. Ada satu topik dekat dalam biologi iaitu genetic engineering. So bila genetic engineering ni diaplikasikan dalam kehidupan ataupun diaplikasikan dalam industri, dia buat untuk kita apa? Kita cross jenis-jenis untuk dapatkan, macam kalau dalam pertanian untuk dapatkan isi yang banyak, kurangkan dia punya tulang maybe. Macam tu ialah genetic engineering. And of course untuk ikan laga, genetic engineering dia bukan kepada untuk makanan. Jadi orang tak ada cross ikan laga untuk dapatkan banyak isi untuk makan kan. So kat situ je sendiri dah dia macam tak tally lah untuk korang makan. Okay, jadi kat situ kita dah dapat satu point yang ikan laga ni better tak payah makan. Walaupun sebenarnya pada hukum asalnya boleh, tapi bukan untuk wild betta, sebab wild betta ialah ikan khazanah negara yang dah nak pupus. So kalau korang rasa macam nak makan, boleh, it's up to you untuk ikan moden tu. Tapi mungkin korang tak perlu makan, sebab saya rasa korang better makan ikan kering lah. Ikan kering lagi sedap pun rasanya. Okay, jadi itu sajalah untuk kita punya video sharing kali ni. Jadi korang ada apa-apa macam feedback ataupun pendapat korang sendiri, bolehlah korang komen dekat bawah and bagi tahu saya apa pendapat korang tentang isu yang dia tak viral sangat tapi dia macam agak sensasi sikit lah. Okay, so itu saja daripada saya. Yang belum tekan subscribe, boleh tekan subscribe jika anda minat kepada channel saya. Yang dah tekan subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum dan bye.